Tahniah, anda menang RM10,000. Anda di rumah, jangan lepaskan peluang untuk menang dalam Telekom Malaysia Talking Telephone Numbers. Mudah saja, telefon kami, jawab 3 soalan dan menang. Juga persembahan daripada artis terkenal dan hiburan penuh sensasi. Oh ya, tiada syarat. Dan ingat, semua orang boleh menang. Menangi RM10,000 serta hadiah-hadiah lain setiap minggu. Saya menang.